Tak boleh ni. Takkan nak kena beli original baru boleh bunyi okey kot. Kenapa tak tolong pak aku ni? Pak. Pak dah kat sini je. Duduk dia jerit pasal apa? Eh? Oh, pak dah dalam bilik cek ni pak. Tak ada lah pak. Ni lah ni. Saya duduk main-main tak dapat. Bunyi. Satu macam ni pak. Tolong pak. Saya penat download benda ni pak. Bunyi tak ada ni macam mana. Itulah hang. Hang tahu apa. Ni pak dulu. Tun dekat jari je tau. Pak. Hai, awak jari pak tu awak ada sound. Tekan je ada sound jari pak macam tu. Hamblah. Mai pak tunjuk. Hei. Rasa apa? Tak apa tak apa. Okey tak apa. Check belah. Pak main lah, pak main. Ni apalah? Binatang apa cucuk ni? Apalah waya-waya ni semua. Cabut, cabut. Tun. Kat jari. Ha, kat jari. Hang tengok. Hang dengar. Oh. Pak tunjuk ni. Tun clean. Hat ni. Tun clean. Siap pak tekan lah. Clean. Boleh dah pak main? Boleh, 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 boleh. Hak ni pula tone distortion. Eh? Oh, pak maki saya. A lesson for you. Distort. Nampak? Power, pak. Power, power. Hak nombor tiga ni delay. Delay, delay. Ni pak nak tunjuk yang pak paling suka. Pak nak gabung dua-dua tun jari pak ni. Bagi dia dengar lagi okey. Pak nak gabung distortion dengan delay. Tekan dulu, tekan dulu. Distortion, delay. Paling suka yang tu. Ah, sempoi apa tu kat jari pak tu. Nak tanya lagi dua jari ni bunyi apa? Nak buat apa? Hak dua jari ni nak buat apa?